Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil iman wa hadana bi hidayatil Islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ramadan Karim diucapkan kepada seluruh muslimin dan muslimat yang menunaikan ibadah puasa pada tahun ini. Jadi alhamdulillah pada hari ini kita telah masuk hari yang kedua. Hari Ramadan yang kedua. Jadi insya-Allah hari ini saya ingin kongsikan 5 perkara yang boleh menghidupkan hari-hari Ramadan kita, memberi semangat dalam diri kita dalam melaksanakan ibadah dan meraih pahala dan rahmat Allah Subhanahu wa taala sepanjang bulan Ramadan. Seperti hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Apabila siapa yang mendirikan hari-hari Ramadan ini dengan penuh keimanan dan juga penuh pengharapan, maka Allah akan ampunkan dosa-dosanya yang lalu. Jadi marilah kita sama-sama muslimin dan muslimat sekalian untuk kita berazam pada tahun ini, Ramadan kali ini, Allah memberikan kemuliaan, memberikan kemakbulan kepada kita, hajat kita pada tahun ini untuk menjadi hamba yang benar-benar beribadah, benar-benar menunaikan ibadah puasa ini dengan sempurna. Insya-Allah hari ini saya akan kongsikan 5 resepi Ramadan. 5 resepi Ramadan. Bukannya saya ingin kongsikan 5 resepi makanan, tetapi 5 resepi Ramadan inilah yang boleh membantu diri kita untuk menghidupkan hari-hari Ramadan kita untuk meraih pengharapan rahmat Allah Subhanahu wa taala, dan yang paling penting penghujung kita dalam fasa tarbiyah Ramadan ini melahirkan la'allakum tattaqun, menjadi orang yang benar-benar mendapat pakaian takwa, mendapat kemuliaan, makbulnya diri kita untuk menjadi seorang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat sekalian, resepi yang pertama adalah doa. Doa ini sangat penting muslimin dan muslimat sekalian. Kenapa? Doa ini adalah senjata orang mukmin. Ad-doa salahul mukmin. Doa ini sangat penting dalam kita menjalani kehidupan seharian kita. Terutama sekali apabila masuknya bulan Ramadan ini, doa kita sangat mustajab. Jadi doa ini sangat penting. Sebab itu kita diminta untuk berdoa, bukan sahaja doa untuk di dunia, tapi kita diminta doa juga untuk akhirat kan. Kita doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dan banyak juga doa apabila kita nak datangnya bulan Ramadan ini, ya. Allahumma barik lana fir Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Bukan apa? Doa inilah yang akan menimbulkan semangat dalam diri kita. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah jaga diri kita, mata kita, telinga kita, mulut kita, setiap tingkah laku kita ini tidak membawa kepada kemurkaan kepada Allah Subhanahu wa taala, terutama sekali pada bulan Ramadan. Itu resepi yang pertama, iaitu kita memperbanyakkan doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum berbuka puasa kita berdoa, setiap kali kita solat berdoa, setiap kita bermusafir berdoa, dan doa ini menjadi iringan dalam setiap hari-hari Ramadan kita. Jadi mari sama-sama, resepi yang pertama untuk kita sama-sama amalkan adalah memperbanyakkan doa di bulan Ramadan. Baik, kemudian adalah resepi yang kedua, untuk kita sama-sama semua menghidupkan hari-hari kita untuk lebih faham tentang kemuliaan Ramadan ini. Jadi resepi yang kedua, muslimin dan muslimat sekalian hendaklah mempelajari tentang hukum hakam ataupun fiqh ibadah puasa. Resepi yang kedua adalah marilah kita sama-sama mempelajari hukum hakam berkaitan tentang fiqh ibadah puasa.
Di sinilah memberi kefahaman kepada kita semua berkaitan tentang bukan sahaja kita memahami tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Bukan itu sahaja. Tetapi kita mempelajari bagaimana boleh menghidupkan jiwa kita, menolak diri kita ini untuk lebih baik selepas sahaja kita menjalani tarbiyah. Menjalani tarbiyah dalam bulan Ramadan. Sebab dalam bulan Ramadan ini banyak perkara-perkara yang boleh kita cuba untuk hidupkan. Kalau sebelum ini kita tak banyak bersedekah, di bulan Ramadan inilah tempat kita banyak bersedekah kepada orang-orang fakir, miskin dan sebagainya. Kalau sebelum ini kita malas untuk baca Al-Quran, di madrasah tarbiyah inilah kita mulakan, start untuk bermula memperbanyakkan bacaan Al-Quran, mempelajari, mentadabur ayat Al-Quran. Mudah-mudahan nanti selepas sahaja kita melalui fasa ibadah Ramadan ini, Allah hidupkan jiwa kita untuk mencintai Al-Quran, memperbanyakkan bersedekah dan sebagainya. Jadi resepi yang kedua, muslimin dan muslimat sekalian, kita sama-samalah mempelajari hukum hakam ataupun berkaitan tentang fiqh ibadah puasa ini. Sekarang ini banyak di media sosial boleh kita cari perkongsian daripada ustaz-ustazah kita, dan boleh kita lihat juga buku-buku banyak di luar sana untuk kita baca dari sudut tasawufnya, bagaimana kita nak menghidupkan jiwa kita pada bulan Ramadan. Itu resepi yang kedua. Kemudian resepi yang ketiga adalah, yang paling penting adalah menjaga ibadah, menjaga ibadah-ibadah wajib ini. Ini resepi yang ketiga. Kalau kita buat ibadah-ibadah sunat tapi ibadah wajib kita tinggalkan, maka rugi sahaja ibadah kita, rugi sahaja ibadah puasa kita. Kalau ibadah wajib pun kita tidak jaga dengan baik, contohnya solat kita, solat 5 waktu sehari, subuh, zuhur, asar, maghrib, isyak. Kalau ibadah ini, ibadah wajib, kita tidak dapat menjaganya, lewat untuk beribadah, lewat untuk solat, kan? Tinggal solat subuh, tak bangun solat subuh, ini akan merosakkan amal-amal ibadah kita sepanjang bulan Ramadan. Jadi resepi yang ketiga ini menjadi satu kewajipan, bukan sahaja di bulan Ramadan, tapi selepas sahaja bulan Ramadan, ibadah wajib ini hendaklah kita benar-benar perhatikan. Pastikan ini menjadi autoriti untuk kita jaga betul-betul ibadah-ibadah wajib ini. Baik, kemudian resepi yang keempat. Mungkin muslimin dan muslimat tertanya-tanya. Okay. Resepi yang keempat adalah kita nak wujudkan suasana. Mewujudkan suasana kegembiraan untuk menyambut ibadah puasa. Ini sangat penting, muslimin dan muslimat sekalian, untuk kita cuba mewujudkan suasana ibadah puasa dalam keluarga kita, anak-anak kita, supaya nanti rasa seronok, excited dalam kita menunaikan ibadah, berlumba-lumba, fastabiqul khairat, berlumba-lumba untuk membuat kebaikan dan meraih pahala dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita wujudkan dalam kehidupan seharian, mula dengan solat berjemaah subuh, kan? Kita bertadarus, kan, mewujudkan suasana menyambut bulan Ramadan, kan? Kita boleh berbincang dengan ahli keluarga, bersembang-sembang perkara-perkara yang membawa manfaat, membawa kita peringatan diri kita bahawasanya bulan Ramadan ini adalah bulan untuk kita meraih pahala. Kita ajak sekali ahli keluarga kita, kan, untuk berinfak, kan, infak, bersedekah kepada orang-orang yang memerlukan. Kita wujudkan suasana, terutama sekali pada suami-suami di luar sana. Wujudkan suasana kegembiraan dalam ahli keluarga. Di situlah timbulnya nanti keberkatan. Dan seluruh ahli keluarga akan rasa seronok untuk melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala. Itu resepi yang keempat, mewujudkan suasana kegembiraan dalam ahli keluarga. Sebab dalam bulan Ramadan inilah, kan, disebut dalam hadis, kan, apabila datangnya bulan Ramadan, futihat abwabul jannah, Allah akan buka pintu syurga,
Pintu syurga yang dimaksudkan di sini adalah pintu-pintu kebaikan. Di sinilah kita nak wujudkan suasana kebaikan, dan kita tolak semua suasana yang membawa kepada kemudaratan negatif dalam ahli keluarga kita. Kita tolak. Di bulan Ramadan ni kita jangan campur adukkan, cuba hindarkan perkara-perkara negatif, perkara-perkara yang mengundang kepada dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir sekali, resepi yang kelima adalah marilah kita sama-sama mengamalkan untuk sentiasa suka bersedekah. Bersedekah dan suka menjamu makan kepada orang-orang yang berpuasa ini, ataupun orang-orang yang memerlukan, orang-orang miskin. Kita jamu dia, bersedekah makanan. Juadah makanan sekarang ni banyak. Kita tidak ada masalah. Tidak ada masalah untuk memberikan makanan. Dan alhamdulillah di Malaysia ini ramai yang bermurah hati. Jadi kita wujudkan menjadi masyarakat yang suka menderma, memberi infak, menjamu orang-orang yang memerlukan, yang tidak ada makanan, yang tidak ada kurang pendapatan. Kita tolong mereka, kita berikan suasana kegembiraan kepada mereka dengan memberikan jamuan berbuka puasa kepada mereka. Ini antara yang boleh kita wujudkan, nak menghidupkan suasana Ramadan ini supaya hati kita ini digerakkan. Hati kita digerakkan untuk melakukan kebaikan. Dan secara tidak langsung, disitulah Allah berikan satu elemen ketakwaan dalam diri kita. Sebab kita sangat hampir taqarrub, hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan sahaja hubungan kita dengan Allah, halum minallah, tetapi hubungan kita dengan manusia. Tanggungjawab kita sebagai orang muslim yang bersaudara untuk membantu muslimin dan muslimat yang berada di luar sana yang minta menghulurkan bantuan. Kita buat sehabis baik, insya-Allah. Kita buat sehabis baik untuk membantu mereka di luar sana. Terpulanglah kepada muslimin di sana, sama ada nak menghulurkan infak, nak memberi jamuan makan dan sebagainya, membantu pertolongan dalam bentuk yang pelbagai mengikut kemampuan kita masing-masing. Jadi tidak lain dan tidak bukan, kita kongsikan 5 resepi Ramadan ini untuk menghidupkan man qama ramadana, tapi yang paling penting dengan imanan wahtisaban, dengan rasa keimanan kita kepada Allah, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan apa yang kita buat itu memperoleh keberkatan, pahala, dan tidak lain dan tidak bukan adalah kita ingin mendapatkan la'allakum tattaqun, itu diberi ketakwaan dalam diri kita sepanjang bulan Ramadan. Dan apabila kita di luar bulan Ramadan juga, Allah campakkan ketakwaan kita sebab kita berada dalam proses tarbiyah Ramadan. Jadi 5 perkongsian resepi Ramadan ini mudah-mudahan memberi kebaikan kepada diri kita, dan juga dapat kita sama-sama kongsikan kepada rakan-rakan kita, rakan-rakan sepejabat kita, ahli keluarga kita, untuk kita sama-sama meraih keberkatan di bulan Ramadan. Jadi setakat itu sahaja perkongsian ringkas saya berkaitan tentang 5 resepi Ramadan yang boleh menghidupkan suasana ibadah kita di bulan Ramadan. Jadi aku liqauli hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ramadan Karim.